Hospital Pakar KPG Johor Johor Bahru akan memberi vaksin Sinovac kepada 200 penerima warga emas sehari bermula hari ini sehingga Jumaat. Pemberian vaksin di salah satu pusat pemberian vaksin PPV swasta daerah itu dijalankan mengikut senarai nama dan temu janji ditetapkan menerusi aplikasi MySejahtera. Ketua Pegawai Eksekutif Hospital Muhammad Azhar Abdullah memberitahu kira-kira 150 petugas hospital bertugas sepanjang tempoh pemberian vaksin berkenaan. Pihaknya juga akan sentiasa memantau MySejahtera bagi mengenal pasti penerima-penerima vaksin di PPV berkenaan. Penerima vaksin dos pertama dinasihatkan untuk menyemak notifikasi di MySejahtera untuk temujanji penerimaan dos kedua mereka. Selain itu, penerima juga disaran hadir setengah jam lebih awal ke PPV terbabit bagi mengelakkan kelewatan selain mengawal jumlah penerima pada satu-satu masa. Beliau berkata demikian semasa memantau proses pemberian vaksin di PPV berkenaan di Hospital Pakar KPG Johor, Johor Bahru. Hospital ini merupakan salah satu daripada dua hospital swasta yang terpilih menjadi PPV di Johor Bahru ketika ini selain Hospital Pakar KPJ Bandar Dato' On.